82 kes baharu COVID-19 direkodkan setakat 12 tengah hari tadi, manakala 168 kes pulih dan tiada kematian dilaporkan. Bagaimanapun, satu kluster baharu dikenali sebagai kluster Bangau-Bangau dikesan di Sempurna, Sabah. Tan Sri Dr. Nur Hisham berkata kluster ketujuh di Sabah itu dikenal pasti hasil saringan kemasukan pesakit ke Hospital Sempurna. Sebanyak 5 kes, iaitu kes 10,340 sehingga 10,344 telah dikesan positif COVID-19 pada 21 September 2020. Daripada jumlah itu, 4 kes merupakan warga negara dan 1 kes merupakan bukan warga negara. Kesemua mereka tidak bergejala dan telah dimasukkan ke Hospital Sempurna untuk rawatan. Sehingga 22 September 2012, 12 tengah hari, sejumlah 97 individu telah pun disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 5 kes dikesan positif COVID-19 dan 92 individu masih menunggu keputusan. Punca jangkitan masih disiasat dan operasi Hospital Sempurna tetap berjalan seperti biasa.